Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kita dalam channel YouTube Tracker Saham. Agak lama abang tak update channel YouTube ni. Minta maaf lah sebab Disember, Januari merupakan bulan yang agak busy lah bagi abang untuk kita update klien-klien, outstanding klien, portfolio klien. Alhamdulillah 2020 telah berakhir. Sekarang kita dah masuk 2021. Sebelum kita lanjutkan, sebab hari abang ingat nak buat review tentang kita punya indeks. Tapi sebelum tu abang nak ucapkan tahniah kepada semua klien abang yang bersama-sama abang dalam tahun 2020 membuat pelaburan mereka dan membuat trade mereka dengan bimbingan ataupun nasihat yang abang berikan. Alhamdulillah terdapat juga klien-klien yang mendapat keuntungan yang sangat-sangat besar. Hikmah PKP Hikmah PKP tahun 2020 yang menjadi millionaire, yang mendapat ratusan ribu gain. Alhamdulillah, ada juga yang loss, tapi yang pentingnya loss tu dapat kita cover, dapat kita minimalkan. Okey, itulah yang sebaik-baik mungkin sebab segala rezeki datang daripada Allah. Kita sekadar mencuba ataupun kita membuat terbaik apa yang kita mampu buat. Okey, tanpa melengah masa, ramai sebenarnya minta dah, tapi abang tak ada masa lah sebenarnya. Minta abang review kita punya bursa punya indeks. Tahun 2020 macam abang cakap, abang target 1633 dia close. Alhamdulillah dia memang tutup 1633 pada awalnya. Tapi last minute tak tahu mangkuk mana yang menjatuhkan indeks kita, tapi still dalam range yang kita mahukan lah. Okey, kali ni hari ni berapa bulan? 12 Januari. Ke mana arah indeks kita? Tahun ni kita punya RSS dibuka short sell. Kita dapat melihat macam mana indeks jatuh. Indeks kita jatuh. Suka-suka hati dia orang buat RSS short selling. Sebenarnya RSS ni kalau bagi abang, dia lebih kepada kelebihan kepada pihak institution. Macam kita retail ni kena hati-hatilah. Kalau nak beli counter, tengok counter tu ada RSS ke, ataupun you boleh ada teknik untuk membeli daripada bawah, you jual dulu, after that you buy back dari semula, itu RSS. Tapi macam mana pun, kalau kita lihat kesannya indeks kita drop. Macam mana tak drop? Benda nak naik dah dia mintaknya turun kan. So ke mana arah indeks kita? Okey, untuk buat masa ni abang pun buka dia dengan ni. Sekarang indeks kita 1615. Kalau kita tengokkan momentumnya weak. Momentum indeks kita weak. Dia dah jatuh daripada neutral. Sepatutnya dia neutral momentum, tapi masalahnya weak. Sekarang ni dia weak. Kalau kita tengok trend, almost downtrend. Almost downtrend untuk midterm. So ke mana arahnya? Untuk buat masa sekarang, untuk hari ni, support terdekat indeks kita adalah 1583. Minta maaf. Support terdekat adalah 1600. Itu psikologi support. Sekarang indeks kita 1615. Kalau dia break 1600, the next one is lebih kurang 1583 dan 1554. 1583 dan 1554. Jika kelemahan ni berterusan, abang jangkakan yang indeks kita akan bergerak mungkin sebelum kongsi Fat Choi ke arah 1535 kalau dia nak jatuh. Ini kita bersandarkan kepada momentumnya yang dah kurang daripada neutral punya level. So tadi kita dapat lebih kurang 1583, 1600, 1583, 84. After that kemungkinan besar dia boleh bergerak ke 1535 kan, tadi kita kata 1535.
Tapi yang pastinya kalau dia masih tiada momentum, itulah dia punya support level yang bursa kita terdapat di dalam bursa kita punya pergerakan indeks. Namun kalau hari ini ataupun dalam minggu ni, sebab PKP kita bermula besok, kalau ikutkan masa PKP 01, kita jangkakan indeks kita jatuh, tapi dia terus naik. Bezanya PKP 1 dengan PKP 02 ni, masa PKP 1 ekonomi kita masih bagus. Ramai kita punya, bukan ramai lah, kita punya trader ataupun ekonomi kita dekat luar tu masih ada orang pegang duit sebab kita permulaan PKP. Tapi kali ini kita lihat ekonomi pun semakin merundum. Ramai yang dah dibuang kerja, ramai yang gaji pun dah dapat separuh je. So terdapat PKP 2. Kemana arah indeks kita? Sama ada ia akan terus melantun macam PKP 1 ataupun menjunam ke PKP 2. Kalau RSS terus diadakan dan keadaan ekonomi macam ni, peluang untuk dia drop adalah besar. So kena hati-hati kepada traders. Pastikan indeks kita support yang abang cakap tadi. Namun kalau terdapat peningkatan pada indeks, kenaikan, kita nak indeks kita berada di paras 1632 dulu. 1632, dan kalau dia boleh break 1632 ke atas, abang nyatakan indeks akan bergerak ke arah 1668. Ini kalau ada Chinese New Year rally. Dia kena break 1632, after that 1668. Indeks kita paling high tadi pun 1695, tak silap abang, 1695. So kalau ada yang Chinese New Year rally, kita kena break 1632 dan seterusnya adalah sekitar 1668. Itu kita punya review untuk indeks buat masa yang terdekat ni. Namun kena hati-hati, indeks kita almost ke bearish punya direction. Kalau dia tak dapat bertahan, kalau dia tak boleh nak naikkan balik semula indeks dalam masa terdekat, kita akan lihat indeks kita memang akan bermain di bawah 1600. Okey, kita jumpa lagi. Pada yang belum subscribe abang punya YouTube channel Saka Saham ni, silakan subscribe. Alhamdulillah semakin ramai yang subscribe, semua minta maaf banyak. Memang 2-3 minggu ni abang tak update sangat abang punya YouTube. Sebab kita tengah buat pelbagai benda sebenarnya. Adalah nanti abang akan umumkan dalam YouTube yang channel-channel video-video yang akan datang. Abang akan umumkan satu benda yang Saka traders ataupun Saka saham setapak lagi ke hadapan. Ini untuk jual. Okey, kita jumpa lagi. Assalamualaikum.